Assalamualaikum. Okay, hari nak buat gulai kuning, pecah minyak, ikan jenaha dengan kacang panjang. So, ikan jenaha ni saya dah goreng. Goreng, masa goreng tu letakkan kunyit. 4 biji cili besar, 10 biji cili api, semuanya warna merah. 4 ulas bawang merah, 3 ulas bawang putih dan sedikit kunyit hidup. Daun kesum, asam keping sekeping, bawang besar 2 biji saya belah 4, kacang panjang, susu cair, tak pakai santan hari ni, dan garam. Okey. Okey, first step tadi bila minyak dah panas, saya tumiskan bahan-bahan yang dikisar, cili besar, cili api, bawang merah, bawang putih dengan kunyit hidup. Saya tumis sampailah pecah minyak. Lepas tu saya masukkan asam keping. Saya masukkan daun kesum dan kejap tadi baru letakkan susu cair dalam setengah tin. So sekarang ni kalau tengok dia dah nak mula pecah minyak dah. Saya masukkan kacang panjang. Okey, masukkan kacang panjang. Okey. Dan garam 1/2 sudu macam biasa. 1/2 sudu. Kacau dulu sekejap. Okey, nanti sambung. Lepas tu masukkan ikan jenaha yang dah digoreng. Kalau tak nak goreng pun boleh, cuma rumah ni kalau makan gulai memang selalunya digoreng dulu. Okey. Jadi risau, memang tak payah kacau sangat sebab memang nak dia pecah minyak. Sebab tu nama dia gulai kuning pecah minyak. Ha, macam tu. Okey, sekarang masukkan bawang besar. Okey, semua bahan dah masuk. Kita biarkan dia mendidih sekali lagi. Alright. Okey. Saya dah tutup api dah tadi lepas gulai ni mendidih dalam 5 minit. So kalau tengok betul-betul minyak dia naik ke atas. Ha, sebab tu saya panggil ni gulai kuning pecah minyak ikan jenaha dengan kacang panjang. So daripada part 1 ke part 2 tu ada problem sikit sebab second video rosak. So tapi saya dah ulang balik apa steps yang saya dah buat dalam video tu. So hopefully okay lah kot. Kan? Okay, siap dah lah ni. Alright.